Buktikan lepas ni dua rakaat tahajud kita boleh buat. Boleh lah? Dua rakaat tahajud. Yang kedua saya nak minta tuan-tuan sungguh-sungguh. Tolong jaga dua rakaat sebelum semayang subuh. Setiap hari. Setiap hari. Nah ini pun sebagian daripada proses pentarbihan Ramadan. Buktikan. Dua rakaat sebelum semayang subuh jaga. Yang Nabi SAW suruh rakaatan fajr khairun min dunya wa ma fiha, lebih hebat daripada dunia dan segala isinya. Faham tak? Tuan, tuan apa banyak kita tinggal dah dalam bulan Ramadan hari itu ni subhanallah yang tak boleh nak patah balik dah. Hari itu orang tuan-tuan sekalian subhanallah musalli ala sayyid ni kita ni tinggal ni hujung-hujung tuan-tuan sekalian dah tak main main tarawih dah. Dah pi shopping, solli ala tuan-tuan. Jam tu. Tesco, Giant, Maiden Faham? Maiden pun sampai tak berlakon dah lah ni. Jam orang pergi subhanallah shopping. Malam-malam tu, malam-malam, malam-malam hari Allahu Akbar subhanallah masyaallah sama. Bukan dia tak tahu kata 10 akhir Ramadan ni Allah nak bagi kepada dia Laitul Qadar ni. Laitul Qadar yang 84 tahun punya amal tu sekali malam tu. Tapi dia pilih nak pergi beli baju raya 2 3 lain. 2 3 lain baju raya dia pilih tuan-tuan sekalian. -tuan -tuan dia merisikokan malam-malam macam semalam ni subhanallah semalam jam rata tempat jam tuan-tuan sekalian orang duk pergi berebut nak pergi baju raya kalaulah semalam dari itu qadar tuan-tuan sekalian subhanallah musallih dia telah hilang bukan hilang sikit-sikit bukan rugi seribu dua ribu dia rugi 84 tahun punya amal tu tahun depan belum tentu boleh tu boleh sampai ni duk sembang dengan kawan-kawan apa semua ni bekat balik-balik raya apa semua ni hang rasa-rasa malam 21 kah malam 23 kah malam bilakah Seorang so, ni kata apa? Aku duduk rasa macam malam 21. Malam 21 hari tu, pagi tu bangkit rasa teduh macam. Kawan ni kata, aku rasa macam 23. Malam tu aku duduk stay back. Tempat, Tempat kerja, aku balik-balik pukul 3 tu rasa, rasa, rasa macam sebab, rasa tenang, satu macam. Yang kawan tu pula kata apa? Aku rasa malam 25 malam tu. Pasal apa? Pasal malam tu aku balik-balik apa semua. Aku tengok pokok tu duduk kat atas jalan. Dia kata, sekarang pokok tu duduk atas jalan hari tu tu pokok tu tumbang. Dia nampak. Sembang tu dah Orang duk sembang duk rasa ada kawan ni kata malam 21, kawan ni kata malam 23 yang dia ni tak mau nak hangguk, tak mau nak hangguk pasal apa? Pasal dua-dua malam tu dia tak bangkit. Dua-dua malam tu dia pergi shopping, dia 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 pergi, dia, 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 dia supermarket malam tu dia, dia pilih malam tu malam 21 dengan malam 23 yang orang duk habaq kata malam tu duk berasa macam Lailatul Qadar, malam tu dia pilih nak pergi apa? Dia pergi shopping. Dia tak berani nak hangguk. Yang kau ni yang seorang lagi ni kata malam 21 pun dia. Mungkin mungkin. Kau ni kata malam 23 dia pun mungkin. Pasal apa? Pasal dua-dua malam tu dia istiqamah, dua-dua malam tu dia bangun tahajud. Dua-dua malam tu dia pergi duduk di masjid, duduk berkiamulan. Yang kita tak apa nak mani hangguk pasal apa? dua fikir balik malam tu pergi mana? Oh, malam tu pergi Jayan. Malam tu subhanallah tuan-tuan sekalian. Tak apalah tahun depan lah kot. Tahun depan puluh balik lah. Tahun depan pun dia akan ulang perangai yang sama juga kita ni. Kita ni tuan-tuan sekalian ya Allah Rabbi subhanallah. Rugi jangan main-main lah ya Allah tuan-tuan sekalian. Kalau terlepas ni 84 tahun punya amal terlepas tuan-tuan tu tahun depan belum tentu sampai tu. Allahu akbar subhanallah. Cuba ubah sikit perangai kita ni tuan-tuan. Salih -tuan. ala semak tapi tuan-tuan yang main ni saya rasa insya-Allah lah kot ni grade-grade A punya orang main ni. Faham sekali apa Dia tak mau tu tak mau jugalah. Allahu akbar tuan-tuan subhanallah. Tak tahu nak abak lagu mana rugi rugi sangat-sangat rugi sangat-sangat. Baik tuan-tuan sekalian masa semat. Jaga apa dua rakaat sebelum sembahyang subuh. Jaga elok-elok. Kemudian yang ketiga saya nak minta tuan-tuan untuk jaga apa tuan-tuan sekalian? Tolong jaga sembahyang-sembahyang fardu berjemaah. Tolong. Ini pun sebagai bukti yang Ramadan kita hari itu telah menjadi manfaat kepada kita. Faham? Paling lekeh pun tuan-tuan tolong jaga sembahyang Isyak berjemaah dan semayang subuh berjemaah tu paling lekeh. Kalau boleh nak jaga semua semayang berjemaah ramadan hari itu boleh jaga. jagau oh. ramai di kalangan kita yang tuan-tuan sekalian dalam bulan ramadan hari itu subhanallah ni tak tinggal langsung semayang berjemaah tak tinggal langsung lepas daripada ramadan buktikan yang kita mendapat pentarbiahan daripada ramadan tu dengan apa tuan-tuan istiqamah kita semayang berjemaah paling tidak paling lekeh pun semayang isyak berjemaah dan semayang subuh berjemaah yang Nabi sebut dalam satu hadis yang diriwayatkan kepada kita oleh Sayyidina Osman bin Affan radhiyallahu an man qama man, man, man solla al-isha'a fi jama'atin fa ka'anna ma qama nisf al-lail wa man solla subha fi jama'atin fa ka'anna ma solla al-lail kullah siapa yang semayang subuh mayang isyak berjemaah pahala baginya seperti dia bangun berqiyam mulai separuh malam dan barang siapa yang semayang subuh berjemaah pahala baginya seperti dia bangun berqiyam mulai seluruh malam Muslimat bukan sikit banyak oh. Nanti pi depan Allah ya Allah ni mana pernah saya bangun Kiamulah sampai seluruh malam ni? Saya tak pernah bangun semayang daripada maghrib ni semayang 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 sampai subuh saya tak pernah buat lagu tu. Itulah pahala hari tu pi semayang subuh berjemaah. tuan sekalian muslimat semat. Ni, saya nak minta lagi satu tolong buktikan. Buktikan apa? Buktikan yang hati kita ni tak kotor. Kita ni bila hati kotak tuan-tuan cerita pilah pahala cerita pilah dahsyat lagu mana pun cerita pilah 84 tahun punya amal cerita pilah masya-Allah Rabbi ni orang-orang yang malam-malam hari 10 hari Ramadan ni tuan-tuan 10 akhir Ramadan ni yang pi pasar Ramadan yang, yang, pergi pi Jaya yang pi uh, supermarket yang pi shopping malam-malam tu tuan-tuan sekalian cuba tanya cuba tanya depa hangpa pernah dengar tak kata 10 akhir Ramadan ni Allah nak bagi Lailatul Qadar pernah dengar tak agak depa tahu tak tuan-tuan tahu -tuan? tak? Mereka tahu. Mereka tahu. Siapa yang tak tahu tuan-tuan sekalian? Kata 10 akhir Ramadhan ni ada Allah nak bagi pada Laitu Qadar. Tidak. Semua orang tahu. Tapi pasal apa? Sengah orang main, sengah orang tak mau. Pasal apa? Pasal hati. Pasal hati. Waqiyah kata apa? Hati ni macam kaca. <coughs> Ilmu tu macam cahaya. Cahaya dia akan masuk kepada kaca. Cahaya dia tak boleh nak masuk pada kaca yang ada kotak, ada debu. Nasilan. Macam tu. Hans cerita lah 84 tahun punya amal ke? Hang cerita pilah 840 tahun punya amal himpun 10 lagi tu kadar dalam hidup kita. Boleh pergi sampai 840 tahun punya amal. Cerita lah dahsyatnya neraka. Cerita lah hebatnya syurga. Tapi eh, tak ada apa, tak boleh nak masuk dalam hati dia. Tuan-tuan, tuan-tuan tolong buktikan subhanallah masalli ala sayyidina Muhammad yang kita ni bukan hati macam tu. Ni duk cerita ni tuan-tuan sekalian, dunia dan segala isinya dapat siapa yang buat dua rakaat sebelum mayang subuh. Buktikan yang kita ni cerita masuk-masuk. Nak bukti lagu mana? Esok kita buat. Pasal apa paham buat? Pasal Nabi janji subhanallah siapa yang semayang dua rakaat sebelum subuh. Ni dunia dan segala isi lebih hebat daripada dunia dan segala isinya. Buktikan yang benda tu masuk dalam hati kita. Buktikan yang hati kita tak kotor. Cerita subhanallah siapa yang semayang isyak berjemaah seperti dia bangun berkiam mulai separuh malam. Siapa yang semayang subuh berjemaah seperti dia bangun berkiam mulai seluruh malam. Dia dengar ni, dia rasa macam apa? Nak buat ni, excited nak buat ni. Esok tak sabar nak tunggu esok ni. Kalau dia terlepas dia rasa macam rugi sangat-sangat. Rugi sangat-sangat. Dia terasa dalam hati dia. Faham tak tuan-tuan Itu menunjukkan yang hati dia bersih. Boleh terima segala ilmu masuk dalam hati dia. Tuan-tuan kena bukti yang tuan-tuan macam tu. Boleh tak tuan-tuan? Solat sama. Jaga elok Setiap hari lepas daripada ni tak mau tinggal sembahyang subuh berjemaah. Kalau tinggal sembahyang subuh berjemaah dia rasa macam ya Allah rugi sangat subhanallah esok belum tentu dia boleh sampai. Yang dulu-dulu dia tinggal banyak dah, yang dulu-dulu dia tak buat lama dah tuan-tuan sekalian. Bagi dia sembahyang subuh berjemaah ni satu benda yang tak ada apa pun. Dulu pasal apa? Pasal dia tak tahu. Lah ni dia dah tahu dia nak buat sungguh-sungguh. Start besok dia tak mau tinggal lagi dah. Tuan-tuan sekalian, begitu. Nah, paling tidak sembahyang isyak berjemaah dan paling tidak semayang subuh berjemaah. Yang seruhnya tuan-tuan sekalian, yang keberapa? Yang keempat. Nah, saya nak minta tuan-tuan tolong jaga Quran. Quran. Pasal apa? Pasal dalam bulan Ramadan kita terlalu banyak dah baca Quran, banyak baca Quran. Faham? Salih ala saya Muhammad satu satu hari boleh dapat satu juzuk kadang-kadang. Walaupun hujung-hujung dia makin slow, makin slow dah. Tak Mula tak? Mula-mula itu laju. Satu hari satu juzuk boleh dapat. Pada tu kemudian minggu kedua tu tinggal satu muka dah. minggu ketiga tu sekat muka dah. minggu keempat tu tinggal tinggal berapa ayat je baca satu hari. Tuan-tuan, lepas daripada Ramadhan ni, kita nak baca Quran walaupun sikit. Paling tidak satu hari dapat satu muka pun jadilah. Satu muka pun tak apa dah. Boleh nak tuan-tuan sekalian buktikan. Yang sebelum daripada Ramadhan ni, dalam bulan Ramadhan ni kita ditarbiah. Dan kita lekat insyaAllah untuk baca Quran sikit satu hari walaupun sedikit. Yang keempat, tuan-tuan sekalian, yang kelima, saya nak minta tuan-tuan tolong istiqamah sembahyang witir. Yang ni saya sangat-sangat-sangat minta. Tang lah saya duk sebut hari tu. Berapa kali dah saya ingat saya sebut tolong jaga sunat witir, tolong jaga sunat witir, tolong jaga sunat witir. Tapi tuan-tuan sekalian Allahu Akbar cakap dekat 100 orang tuan-tuan belum tentu 50 orang nak buat. Allahu Akbar. Padahal satu rokaat je, satu rokaat je. Awaklah teruk sangat kita ni tuan-tuan. Ya Allah, Rabbi subhanallah. Satu rokaat pun tak boleh nak buat ni. Kena susah hati kita ni. Kena susah hati ni. Orang duk cerita hebat ni. Orang duk cerita pahala macam-macam ni. Kita tak teringin nak buat. Ya Allah, nak bangkit semuanya sunat. Macam berakak kat bungkong. Betul tak ni? Beli ustaz pagi ni. Pada muka <laughs> apa? Allahu Akbar tu kena beli tiap kadang-kadang. Sungguh tuan-tuan. Ya Allah. Pikir-pikir awak lah aku jadi lagu ni Masya Allah Nak semayang sunat Orang dua habak main sunat dah Tak boleh nak buat Orang suruh baca Quran Tak boleh nak buat Ni bangkit qiyam mulai ni muslimat Orang teriak ni Orang main qiyam mulai ni Pekat teriak ni Pekat teriak Tu Imam kata Tuan-tuan Kita Nak semayang sunat taubat Jadi Kenalah dosa-dosa yang telah kita buat Kan Menangihlah Keluarkan air mata tuan-tuan Kenang dosa-dosa kita. Kita menyesal dengan apa yang telah kita buat dulu. Orang pekat teriak habis. Kita teriak yang mata satu pun tak mau keluar. Paksa nak keluar. Ya Allah. Paksa nak keluar. Tapi tak mau keluar yang mata tu. Subhanallah. Tunjuk apa? Keras sangat hati kita lah ni. Keras sangat. Ya Allah. Rabbi tuan-tuan sekalian. Kalau sampai macam tu. Keadaan dia kena risau. Kena risau. Tuan-tuan sekalian. Habis nak buat lagu mana? Tuan-tuan. Dalam keadaan hati kita yang macam ni satu perkara nama dia mujahadah. Mujahadah. Lawan, lawan. Hati, tuan-tuan sekalian, masalah yang Allah syaitan dia tak akan bagi kita buat. Nafsu kita tak izin kita buat. Dia duduk runtun kita, janganlah, jangan buat, jangan buat. Dah, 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 Kita lawan, mujahadah. Sebab tu surah abid tu kata, aku nak dapat manisnya qiyamul lail selepas 20 tahun punya mujahadah. 20 tahun dia mujahadah, barulah dia boleh dapat manisnya perasaan napa berkiamulail ataupun musalli asy bangun bertahajud. Faham tuan-tuan sekalian? -tuan -tuan -tuan? Baik. sali'a Allah S.W.T Muhammad. Tolong sunat witir walaupun satu rakaat, walau satu rakaat. Saya ni kalau boleh tuan-tuan orang yang biasa duduk dengar kuliah saya ni, saya nak minta satu je. Apa dia? Kalau kata pernah duduk mengaji dengan Ustaz Jafri ni, satu kami istiqamah geng-geng Ustaz Jafri ni apa dia? Kami geng-geng semaya witir. Subhanallah, subhanallah. Kalau duduk jumpa kawan-kawan apa semua tuan-tuan sekalian yang nak mengaji apa semua, ha, so, apa Ustaz baik alhamdulillah. Um, main witi tak? Ha, macam tu tuan-tuan sekalian maksudnya. Nak nak bagi sinonim tu, nak bagi ada satu benda yang orang kenal sangat kalau kalau duk kawan dengan Ustaz Jafri ni apa dia? Main witir. Boleh tak tuan-tuan sekalian? Satu benda Allah jaga lelak. Jaga sampai bila ni? Jaga sampai mati tu. Dia kata, Ustaz bukan, saya memang lah teringin nak buat sunat witir tu. Dia kata, tiap-tiap hari pun duk plan nak tahajud tapi duk terkejut je tiap-tiap hari ni. Duk plan nak bangkit pagi, tak ada, atau ada sekalian. Semayang witir ni, semayang yang paling mudah dan paling ringan. Tapi besar pahala dia. Semayang duduk di ranking paling atas dalam semayang-semayang sunat. Dia duduk paling atas kali. Sunat witir. Nabi tak pernah tinggal sunat witir dalam hidup dia. Selepas sampai dia wafat. Para sahabat pun tak pernah tinggal dan Nabi pesan kepada para sahabat. Nabi pesan kepada Masalli ala Sayyidina Muhammad dalam hadis yang oleh Abu Hurairah. Nabi pesan kepada Abu Hurairah. An utiru qablan arqud. Kamu sembahyanglah witir sebelum kamu tidur. Jadi Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Osman sembahyang witir dia sebelum tidur. Sayyidina Omar dan Sayyidina Ali sembahyang witir dia pagi sebelum subuh. Nabi kata kepada Sayyidina Omar, Nabi kata kepada Sayyidina Abu Bakar Wahai Abu Bakar Kamu orang yang berhati-hati Pasal apa? Pasal malam Siang tu takut tak jaga pagi itu Wahai Omar Kamu orang yang kuat Pasal apa? Pasal duk yakin, confident boleh bangkit pagi Kita nak pegang yang mana? Pegang yang berhati-hati sudahlah. Faham sekalian? Tuan-tuan semua semaya isyak Kita semua semaya isyak Nak tambah satu rokaat je lepas semaya isyak tu Tambah satu rokaat je Boleh tak ni? Lepas semayang isyak, semayanglah sunat. Jangan tak semayang sunat pula. Semayang sunat dua rakaat. Lepas tu tambah satu rakaat lagi. Satu saja ya, cukup. Semalam tuan-tuan sekalian. Salih ala syamad. Pergi tazkirah di belah kulim. Uh, lepas empat, tazkirah setengah jam. Lepas tazkirah sambung sampai dua puluh. Main terawih. Lepas habis dua puluh tuan-tuan, buat sunat witir. Tahu berapa? Sebelah. Melelong dengan Ustaz-Ustaz kali tu. Oh. <laughs> sebelah tuan-tuan. Subhanallah. Habis malam terawih pukul 12 lebih. Oh semangat daripada tuan-tuan sekalian. Subhanallah. Boleh buat sebelah terawih. Boleh buat sebelah witil bulan puasa tuan-tuan. Lepas terawih. Satu pun tak boleh buat. <laughs> Faham tak? Macam kita ni. Eh? Boleh buat Masya Allah Robi main dengan semayang Isya empat rakaat. Lepas tu semayang terawih pula lapan rakaat. Lapan empat empat. Campur lagi dengan dua rakaat Qabliyah Ba'adiyah. Empat rakaat lagi. Lapan lapan enam lah. Campur dengan witir tiga rakaat. Dua apa? Uh, lapan lapan enam belas. Enam belas. Enam belas. Tujuh belas. Lapan Sembilan belas rakaat boleh buat. Sembilan belas rakaat dia boleh buat. Lepas-lepas lepas-lepas raya hilang. Rayubul-rayub. rayub Empat roka'ah Isya pun tak boleh nak buat. Oh, Allahu Akbar subhanallah. Tuan-tuan janji dengan diri sendiri. Janji. Saya tak minta tuan-tuan janji dengan saya. Janji dengan diri sendiri. Saya janji dengan diri saya. Saya nak jaga sunat witir saya ni. Saya nak jaga sunat witir. Sampai bila ni? Sampai mati saya. Sampai mati. Nak jang, Tetap nak buat. Tak larat berdiri duduk pun tak apa. Tak larat duduk. empat tidur pun tak apa. Buat sunat witir. Jangan lena sudah. Faham nak? Salih asyamat. Lepas baca Fatihah baca tiga qul. Tahu? bukan qul qul qul. Qul Allah qul falak qul azza wa Tak larat baca tiga qul tu baca qul Allah sudah. Tak larat qul Allah baca. tak payah baca apa tak apa eh. Tapi tuan-tuan boleh tiru macam Sayyidina Osman dalam riwayat cerita. Faham? Para sahabat kalau dia buat tarawih mula lepas Isyak. Nabi sekalian, ala alaihi Muhammad. Berhenti tahu tak mana? Berhenti dekat Sok lagi. Dia boleh buat lapan. Boleh buat lapan. Tapi mula lepas Isyak tu berhenti dekat Sok tu para sahabat. Dalam riwayat yang saya baca tentang Sainat Osman. Dia boleh buat sunat sunat witir satu rokaatnya. Satu rokaat sunat witir. Tuan-tuan boleh tiru Sainat Osman. Kok tuan-tuan rasa malas sangat nak baca panjang-panjang sangat. Kan? Kok rasa nak baca tiga kur pun tak larat. Tuan-tuan boleh tiru macam Sainat Osman buat sesemalam buat tonton sekalian lepas baca Fatihah dia baca bismillahirrahmanirrahim alif lam mim zalikal kitab la raiba fihudal lil muttaqin surah apa tu baqarah ha tadi berhenti kat mana ni eh, tonton boleh tiru dia berhenti teng qul a'udzu malikin nas ilahin nas ah yang ni saya yakin tonton semua boleh buat belaka <laughs> pakai tak buat terus <laughs> tonton sekalian tolonglah bolehlah lima benda ni saya jaga lima benda ni pada Yang pertama pada tadi? Tahajud, tolong jaga. Paling lekeh dua rakaat. Maksud dia apa? Nak kena bangkit awal sikit sebelum sembahyang subuh. Hari itu dah terinilah. Kemudian tuan-tuan sekalian, dua rakaat sebelum sembahyang subuh kena jaga. Yang paling baik tuan-tuan kita jagalah sunat-sunat rawatib yang lain. Tak paling tidak jaga dua rakaat sebelum sembahyang subuh ni. Yang Nabi SAW sebut apa? Khairun minat dunya wa mafiha. Lebih hebat daripada dunia dan segala isi yang ada dalam dia. Lagi apa tuan-tuan sekalian? -tuan -tuan -tuan? Nak jaga semayang-semayang berjemaah. Terutamanya semayang isyak dan subuh. Yang Nabi kata apa? Yang para sahabat kata apa? Ni kalau kami nak kenal orang munafik di kalangan kami. Waktu zaman Nabi SAW ni. Geng-geng munafik ni. Yang tak tahu ni semua. Semua mengaku Islam ni. Dia kata kalau kami nak kenal geng-geng munafik di kalangan kami ni. Mereka tak pergi semayang isyak berjemaah. Tak pergi semayang subuh berjemaah. Kita nak jaga daripada sifat munafik tu. Faham tuan-tuan sekalian? -tuan -tuan -tuan? jaga paling kurang paling lekas main isyak berjemaah dan main subuh berjemaah. Lagi tuan-tuan nak jaga apa? Tolong jaga Quran walaupun sikit baca setiap hari. Yang seterusnya yang kelima tuan-tuan nak jaga apa? Yang ni nak jaga sungguh-sungguh, nak jaga sungguh-sungguh, nak minta sungguh-sungguh ni tuan-tuan yang duduk ada ni pagi. Ramai pagi ni alhamdulillah. Dalam 3000 dah pagi ni. Masya-Allah ramai sungguh. Faham sekalian. Ni tuan-tuan tolong jaga satu nama dia witir. Faham? Baik. Buktikan. Saya nak, saya nak apa? Saya nak kita buktikan yang kita ni bukan hati kelam macam yang orang duk kata tu. Nak buktikan yang hati kita ni bukan hati rosak macam orang duk kata tu. Yang tak boleh masuk ilmu, yang tak boleh sedak. Kita bukan macam tu. Kita nak buktikan kepada diri kita sendiri. Yang Ramadan yang kita masuk ni betul-betul jadi manfaat. Paling tidak lepas Ramadhan Ni lima benda ni Dapat istiqamah kita Pasal apa? Pasal kita telah ditarbiah Bukti bahawa kita telah mendapat tarbiah yang sebaiknya Dalam bulan Ramadhan Yang disebutkan sebagai bulan tarbiah Faham tuan-tuan sekalian? Baik Yang kedua Tuan-tuan sekalian Apa yang nak kita buktikan pada hari ini? Kita nak buktikan yang Ramadhan yang kita lalui ni tuan-tuan Kita mendapat maghfirah daripada Allah Pengampunan di sisi Allah SWT Takut kita tuan-tuan, takut kita tak dapat ampun masuk Ramadan ni. Pasal apa? Pasal Allah marah sangat kepada orang yang masuk bulan Ramadan tapi tak dapat pengampunan. Ingat cerita bagaimana malaikat Jibril mai jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu Nabi nak naik mimbar tu. Waktu Nabi nak naik mimbar, mimbar tangga 1 2 3. Nabi naik tangga 1 Nabi kata amin. Nabi naik tangga kedua Nabi kata amin. Naik tangga tiga Nabi kata amin. Lalu sahabat tanya apa yang kamu aminkan ya Rasulullah. Kemudian salah satu daripadanya Nabi Nabi cerita apa tadi malaikat Jibril mai dekat aku. Tu kata ulama doa yang didoakan oleh malaikat yang paling mulia dan diaminkan oleh manusia yang paling mulia sudah pasti doa tu akan diterima oleh Allah kan. Ada Al hijab. Sekalian. Apa doa dia? Man adraka Ramadan falam yughfir lah. Abadahullah Siapa yang masuk dalam bulan Ramadhan lalu tidak mendapat pengampunan di sisi Allah. Bulan yang penuh dengan pengampunan. Bulan Allah tunggu nak padam ya dosa kita ni. Bulan ni. Sebab tu kita sambut hari raya fitrah. Maksud fitrah. Kembali kepada fitrah. Gugur dosa-dosa kita. Kita macam bayi baru lahir keluar daripada bulan Ramadhan ni. Tapi tak dapat pengampunan. Falam yurufirlah. A'abadahullah. Nabi SAW. Apa dia? Nescaya dia akan jauh daripada rahmat dan kasih sayang Allah. Allah benci dekat dia. Allah tak mau tengok muka dia. Allahu Akbar subhanallah. Orang yang masuk bulan Ramadan lalu tidak mendapat pengampunan di sisi Allah. Tuan-tuan muslimat. Ya Allahu Rabbi subhanallah. Takut. Saya hari baru ni baca kitab penawar bagi hati tu. Waktu tu tak tahu nak cerita lagu mana. Tak tahu, tahu dia main pup dia masuk dalam hati ni pup ya Allah Rabbi duk terbayang tu tu pagi jumaat yang kita duk baca kan ya, tiap, tiap pagi jumaat duk baca walau tara idzil mujrimuna nakisuru usihim inda rabbihim rabbana absarna wa farjana na'mal salihan inna muqinun Alangkah ngerinya kamu tengok orang berdosa tu mereka tunduk kepala mereka di depan Tuhan mereka tunduk malu tunduk menyesal kata ulama pasal apa rabbana absarna wa ai. Tuhan kami hari ini kami nampak dah kami dah dengar dah nampak apa nu no, dosa Allahu akbar tuan-tuan sekalian cuba bayangkan cuba bayangkan waktu tu kita duduk depan Allah kita duduk depan masa waktu kita dihimpungkan yang dalam satu hadis qudsi nabi cerita subhanallah hadis tu Nabi menceritakan tentang kelebihan la ilaha illallah. Kalimah la ilaha illallah yang berat timbang. Nabi cerita waktu tu subhanallah masalli ala sayyidina Muhammad dibentangkan di depan kita ni 99 buku, 99 dokumen yang setiap buku tu, setiap dokumen tu sejauh mata memandang. Allahu akbar subhanallah. Allah cerita dalam Quran surah al-kahfi ayat 49 wa wudhi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fi wa yaqulu ya waylatana ma li hadzal kitab la yughadiru shaghiratan wala kabiratan illa ahsah pada hari dibentangkan kitab amal kamu akan tengok orang berdosa tu mereka merasa takut dengan apa yang ada di depan mereka ni Lalu mereka berkata apa? Aduh celakalah kami hari ini. Kitab apa pula ni? Tidak ada yang kecil, tidak ada yang besar. Melainkan semua tercatat dalam dia. Anda sekalian. Semua ada. Siapa itu yang takut sangat tu? Orang berdosa. Siapa orang berdosa tu? Kita. Kita yang biasa buat silap. Kita yang biasa buat dosa. Yang tak sempat nak padam dosa dia. Tuan-tuan, Peluang hidup kata Mawang Ghazali. Tumpang hidup ni. Allah bagi peluang padam dosa. Ni kalau tak mau benda tu duduk terbentang depan kita subhanallah nanti di padang mahsyar padam siap-siap. Macam mana nak padam? Istighfar. Salih Allah SWT. Tak mau ni. ni. 99 dokumen. Ya Allah. Allah suruh baca-baca dalam Quran. Allah kata baca-baca. Kita baca. Baca ni tak berani angkat kepala ni. Tunduk. Takut ya Allah. Salih Allah SWT. Tak berani angkat kepala. Dalam hati ni apa? Ya Allah, kalaulah aku tak buat. Ya Allah, kalaulah aku tak buat. Ya Allah, kalaulah aku sempat taubat. Kalaulah aku sempat taubat. Tuan-tuan sekalian, subhanallah, masalah ala sayang Muhammad. Habis baca. Banyak sangat awak, banyak sangat. Pasal daripada kita balik sampai kita mati. Cuba tuan-tuan bayang. Setiap benda, setiap benda. Habis. Puas hati? Tak puas hati buat hati dah buat kita tak mau dah cukup cukup dah. Dah, dah, dah dah tayang pula tu tayang pula kat atas tunjuk satu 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 tunjuk kat kita benda-benda kita ada buat. Allah ada di kalangan kita dulu yang minum arak ada di kalangan kita dulu yang pernah berzina ada pernah di kalangan kita dulu yang pernah pernah buat maksiat pernah berjudi ada dengan kita dulu buat benda-benda dosa maksiat besar yang kecil-kecil jangan cerita, yang besar-besar pun kita buat dulu ni. tuan sekalian maksud. Ni macam Allahu Akbar tuan-tuan sekalian. Dia tayang satu-satu ni satu-satu tayang. Sebab tu tuan-tuan sekalian masalah zaman. Cara nak bagi tak ada tu lagu mana tu? Taubat. Ni kami kita biasa buat silap, semua buat silap. Pernah buat silap dulu. Saya pernah buat silap. Tuan-tuan, ni macam mana ni? Kita ni pernah buat silap ni. Nak buat lagu mana ni? Kulubni Adam khata kata Nabi SAW. Semua anak Adam mesti buat silap. Khairun qatain at-tawwabun. Yang paling baik di kalangan orang yang buat silap itu melakukan dosa itulah orang yang bertaubat. Sebab tu tuan-tuan baru ni tengok dalam YouTube Salih Allah Sayyidina Muhammad tu yang MH17. Faham tak? Tengok YouTube tu depa interview peladang-peladang dekat tu. Ada peladang kan? Dekat tempat jatuh tu kawasan ladang. Ladang tu dia duk cerita. Salih ala semak dia kata apa. Jatuh daripada langit ni macam. Macam hujan. Orang-orang tu manusia-manusia tu. Berdebu, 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 berdebu. Tuan, tuan kalau kapal terbang tu crash. Dia tak akan jatuh orang selerak tanah seorang, tanah seorang, tanah seorang, tanah seorang, tanah seorang. Tidak. Dia akan jatuh perut semua dekat situ dan semua terbakar. Tuan, tapi kita tengok apa yang jadi dengan HMB 17. Orang tu berselerak merata. Tanu seorang, tani sorang, tanu sorang, tani seorang, tanu sorang. Sengah tu dah dah, dah bogel. Pasal apa bogel? Pasal angin kuat kat atas tu dah tarik baju dah. dah. Koyak habis baju, angin kuat kat atas. Tuan-tuan, waktu waktu pom meletup tu tuan-tuan di atas tu tuan-tuan dalam keadaan depa masih hidup dan depa duk bayang duk nampak-nampak depa nak jatuh. Tuan-tuan cuba bayang perasaan Takutnya waktu tu. Cuba tuan-tuan bayang. Ya Allah. Rabbi subhanallah. Bayangkan waktu tu tuan-tuan. Dan dia jatuh daripada atas. Nuka patah terbang tu rip. Kau, kau. Dia dah tu koyak. Tuan-tuan sekalian. Dan diape, dia sedut keluar waktu tu subhanallah. Seorang demi seorang nuka jatuh daripada atas. Nuka jatuh daripada atas. Cuba bayangkan dalam keadaan dia sedang. Dia nampak. Dia nak mati sekejap ini. Dia duduk nampak. Dia duduk nampak tanah. Dia nampak makin dekat. Makin dekat. Dia, dia tunggu nak. Tuan-tuan ya. cuba bayangkan perasaan. Kalau tuan-tuan duduk di tempat dia, tu macam mana? Allah takut tak tahu nak cerita tu keadaan berhadapan dengan maut Allahu Akbar kita harap dia berpengsan waktu tu tidak kita harap dia berpengsan pengsan, pengsan dia tak sedang waktu tu tapi bayangkan kalau dia sedang salli Allah, sayyidina Muhammad tuan-tuan sekalian duk nampak duk nampak duk jatuh duk nampak duk jatuh duk nampak duk jatuh ya Allah tak tahulah tuan-tuan sekalian subhanallah macam mana keadaan duk nampak nak mati nampak nak mati tapi tuan-tuan tengok bila keadaan yang macam tu subhanallah apa apa kelebihan yang dia ada dengan masa berapa minit yang dia ada, tu tuan-tuan sekalian dia akan bertaubat dengan sungguh-sungguh taubat orang Islam. tidak? tak? Ya Allah ampun dosaku ya Allah ampun dosaku ya Allah minta ampun tu minta ampun dalam keadaan dia nak nampak dia nak mati tu. tuan, -tuan agak taubat dia tu macam mana? Taubat dia tuan-tuan paling istimewa, tidak? tak? Pasal apa? Pasal nak mati ni, taubat ni, taubat yang orang nak mati. Saya pernah tanya dengan guru saya. Adakah orang yang dekat nak mati, macam orang yang jatuh hukuman, mati sebagai contoh. Kemudian dia bertaubat. Adakah taubat dia dikira oleh Allah? Ataupun taubat itu dikira sebagai yang nyawa sudah sampai ke kerongkong. Guru saya kata apa? Salih Zemad dia kata, taubat dia diterima mudah-mudahan. Pasal apa? Pasal nyawa sampai di kerongkong. Maksud Nabi itu memang nyawa sampai kerongkong ni. Dia tu dia diberi peluang oleh Allah untuk sungguh-sungguh taubat. Allah bagi peluang kat dia. Faham tak sekalian? Bayangkan jatuh dia ya Allah, dia minta ampun ya Allah, minta ampun ya Allah, sungguh-sungguh minta ampun ya Allah nak mati, nak mati ni. Mudah-mudahan Allah padam dosa-dosa dia. Dan tuan-tuan cuba bayangkan dekat-dekat dia mati, apa dia akan kata? Dia akan la ilaha illallah. Tuan-tuan, dia akan kata la ilaha illallah. Dia akan sebut nama Allah. Allah paling tidak pun Allah. Allah paling takut. La ilaha illallah. La ilu ulang tu je. Nabi kata apa? Man akhiru kalam bila ilaha illallah dakhal jannah. Kama ka, Nabi SAW. Siapa yang last. Siapa yang penutup. Akhir kalam dia dengan la ilaha illallah. Masuk syurga. Tidak tuan hasilan. Salih ala Mudah-mudahan daripada panit. Tu itu habuan mereka. Kita tak tahu tuan-tuan sekalian Selalu mati terkejut ni. Ini. Dia terkejut subhanallah tuan-tuan sekalian masalah ala Muhammad. Baca berita baru ni. Baca bukan baru ni berapa ketika yang lepas. Kan? Dia cerita apa accident. Waktu accident subhanallah dia kata kami sempat kata Allahu akbar. Ya? Tengah duk bawa kereta tu tata ada kereta mai cross daripada seberang jalan tu mai mengadap ke dia. Kami tak ada nak buat apa ni. Sempat Allahu akbar ya gam tuan-tuan sekalian. Salih ala Said Muhammad. Tuan-tuan mati ya? Mati tak tuan-tuan? Ha? Mati tak matilah. Kalau mati dia nak cerita macam mana kata dia. <laughs> subhanallah wa akbar tu. Faham sekalian. Oh, Masya Allah. subhanallah. Nah, maksud dia apa? Susah nak jaga akhir kalam tu. Tuan-tuan sekalian. Masali Allah s.a.w. Kalau sempat bertaubat. Nanti padam dosa. Eh tak cukup lagi. Tayang ni tak cukup lagi ni. Kita kata mahu dah lah tak mau dah. Nah, nak bagi yang adil. Tak mau berlaku zalim. Tuan-tuan. Allah sebut dalam Quran surah Yasin pula al yauma nakhthimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun pada hari dia khatam mulut-mulut mereka Allahu akbar subhanallah Tuan-tuan kita duk baca ini kita rasa macam tak sanggup nak buat dosa Tuan-tuan cuba bayangkan ada dosa depan api neraka duk menjulang oh Silap tadi jam, sana tempat dia. Silap tadi jam, sana tempat dia. Sebab tu menyesal ni, tak tak berani angkat kepala, takut. Hari di hari alyawmana naktimu ala afwahim, hari itu ni ditutup, di khatam mulut-mulut mereka. Watukan limuna aidihim. yang bercakap betul-betul ni. Tangan-tangan mereka. Anggota tubuh badan dia cakap. Saya ya Allah, saya yang buat, saya yang pegang, saya yang ambil, saya yang sentuh. Saya, saya, saya kaki kita saya yang bawa pergi wasyad arjuluhum ni yang menjadi saksi-saksi pada dia hari tu pada hari ni kulit-kulit mereka ni tuan, tuan tu sebab tu Syekh Abdul Qadir mandili sebut apa kamu nak lari pada mana kamu nak sembunyi pada siapa kamu nak buat jahat kamu nak sembunyi pada siapa kamu sembunyi pada orang bukan orang tu jadi saksi dekat kamu yang akan jadi saksi-saksi pada kamu ni kulit-kulit tubuh badan kamu hidup melekat dengan kamu ni kita tak ada pilihan kita melengkang kita kena tinggal ya dosa-dosa maksiat. Allahu akbar subhanallah. Ni. Kalau subhanallah tak mau nanti ditayang kat kita. Kut nanti subhanallah tuan-tuan ni. Kita bila sampai nu duduk, duduk tayang duk tayang tu. Waktu duduk tayang tu sampai masuk umur 20. Waktu tu susah hati dah kita ni masuklah daripada awal duk tayang daripada balik tayang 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 sampai tang umur 20 tu kita rasa hati dah pasal apa time tu time jahat kita time nakal kita waktu tu time waktu tu kita zina waktu tu waktu tu kita ada girlfriend waktu tu waktu tu kita naik motor dengan girlfriend kita waktu tu kita duk pi duduk pernah berzina waktu tu umur kita 20 tahun umur kita 21 tahun susah hati ni kita takut ni ini kiri-kanan kita ni, mak ayah kita, adik-beradik, anak cucu kita apa semua-semua. Semua pekat duk tengok kelaku kita dulu ni. Waktu kita duk sembunyi-sembunyi seorang-seorang -sembunyi, dulu ni. Allahu Akbar Subhanallah. Tak berani angkat kepala kita ni. Allah, tolonglah, janganlah tunjuk, janganlah tunjuk, jangan. Dalam hati ni kata apa? Ya Allah, kalau aku tak buat hari tu, Ya Allah, kalau aku tak buat hari tu. Faham? Doa harap apa? Kau sempat taubat, kau sempat taubat. Kalau aku sempat taubat hari itu, kalau aku sempat taubat hari itu. Tuan-tuan, selia sama. Tak mahu orang tengok. Tiba-tiba tuan-tuan, tiba-tiba tak ada. Tiba-tiba yang yang kita buat tu tak ada. Tak tunjuk, tak apa. Eh, tak ada. Alhamdulillah tak ada. Siapa tak ada? Rupa Rupanya hari itu, dalam bulan Ramadan hari itu, Allah dah padam dosa kita yang tu. Faham tuan-tuan? Sebab tu ya Allah, manfaat sungguh Ramadan kita ni. Jangan, jangan sia-sia. Bukan setakat kita nak tambah aman nak bawa pergi depan Allah, tuan-tuan sekalian, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Faham? Bukan setakat kita nak bukan setakat kita nak tambah amal kita dalam bulan Ramadan ni supaya berganda-ganda pahala kita bawa pergi depan Allah Subhanahuwataala, bukan setakat tu saja. Yang kedua kita nak apa? Kita nak dosa-dosa kita tu dipadamkan oleh Allah Subhanahuwataala sebab kita semua buat silap. Ni peluang ni, peluang ni. Subhanallah, peluang Allah bagi masuk Ramadan. Hampa pula yang elok lah. Aku nak padam yang dosa hampa ni. Faham tak? Tapi keluar Ramadan, subhanallah. Duduk bawa dosa tu. Pasal apa? Pasal tak mau ambil manfaat yang sungguh. Sebab tu Allah marah sungguh. Hampa masuk Ramadan. Masuk Ramadan. Hampa ingat dosa-dosa hampa. -dosa hampa minta ampun. Nangis malam-malam. Minta ampun pada Allah. Padam, ya Allah tolonglah. Padam dosa aku, ya Allah tolong. Padam dosa aku. Aku masih lah. tuan tapi keluar Ramadhan, keluar Ramadhan dia macam tu juga kita ni. Dosa tak terpadam. Di depan Allah subhanallah, dosa tu ada lagi. Sebab tu Allah marah sangat. Aku nak bagi dah peluang. Suruh. Minta ampun lah. Buatlah amal bulan Ramadhan. Aku nak padam dosa-dosa. Rasulullah SAW sebut, Man qama Ramadhanan imanan wahtisaban gufira lahuma taqad bin zambi. Siapa yang menghidupkan malam-malam bulan Ramadhan ni? Ya? imanan dengan iman sungguh-sungguh kepada Allah. Iman yakin bahawa Allah nak bagi dekat dia, yakin bahawa Allah nak padam dosa-dosa dia, yakin bahawa Allah nak gandakan pahala-pahala amal dia. Wahtisa dan harap sungguh-sungguh kepada Allah, harap sungguh-sungguh Allah padam dosa-dosa dia tuan-tuan sekalian. Ufira lahu ma taqaddam Allah akan padam dosa-dosa dia terdahulu. Allahu akbar subhanallah tuan-tuan sekalian. Sepatutnya semalam ni, sepatutnya semalam ni. Kita menangis sangat-sangat dah Pasal malam last dah Hari tu sebelum-sebelum tak, tak boleh nak menangis kita Sepatutnya semalam ni sujud Ya Allah ampunlah dosa ku Ya Allah ampunlah dosa ku Ya Allah ampunlah dosa ku ya, ya Allah Ni kita ada sehari lagi tuan -tuan. Kita ada ni sampai sebelum buka puasa ni Manfaat sungguh-sungguh Ambil peluang ni sungguh-sungguh tuan-tuan Salih Allah Jangan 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 kita tak ada lah tahun depan boleh tentu boleh sampai ni tahun depan boleh tentu boleh sampai boleh tuan-tuan sekalian pastikan Pastikan nanti disebabkan dengan Ramadhan yang kita lalu pada hari ini, ni, nanti di depan Allah ni, ni dosa-dosa tak ada tayang dekat kita. Kita kita amal, kita tak ada dah, tak ada dah, tak tunjuk dah kesilapan-kesilapan yang kita buat dulu ni. Yang ada waktu tu apa tuan-tuan sekiranya? Yang ada waktu tu amal soleh yang kita buat je di depan Allah SWT. Tuan-tuan, salih ala sinamah. Dan nak tahu jadi manfaat ke tak? Nak tahu kita diampun ataupun tidak tuan-tuan sekiranya? Tengok lepas Ramadhan ada tak kita kekal dengan dosa-dosa yang kita duk buat tu? Ada tak ada tak kita duk kekal dengan dosa-dosa walaupun dosa-dosa kecil kita yang kita duk buat dalam bulan sebelum daripada Ramadan yang sebelum. Kalau kita duk kekal juga dengan dosa-dosa kita tu dengan kesilapan-kesilapan dengan maksiat-maksiat tu, maksud dia apa? Maksud dia dosa kita masih belum dipadamkan oleh Allah. Nauzubillah min dzalik. Dan kalau dosa tidak dipadamkan tuan-tuan sekalian macam yang Nabi sebut tadi ni, a'badahullah niscaya Allah akan jauh daripada dia. Allah tak mau pandang muka dia, Allah benci pada dia. Tuan sekalian. Boleh nah? Baik. Yang ketiga, tuan-tuan sekalian ni kita nak masuk Syawal. Syawal ini juga tuan-tuan merupakan salah satu daripada ibadah kepada Allah. Syawal juga ni nak raya ni, Aid juga ni tuan-tuan dipanggil Aid. Aid ni apa? Hari raya. Hari-hari raya ni juga tuan-tuan dia merupakan ibadah. Bila sebut ibadah, dia ada pahala. Tuan-tuan, salli ala zaman. Dan bila sebut ibadah, dia ada cara yang ditunjuk oleh Nabi SAW. Kalau, tuan-tuan sekalian, syarat nak diterima amal di sisi Allah, kan? dia kena buat bagaimana tunjuk oleh Nabi SAW. Baik, tuan-tuan ada kesempatan ni, beberapa minit ni, kita nak sembang sikit, salli ala Apa amalan-amalan ataupun bagaimanakah cara yang sepatutnya kita nak sambut raya yang nak main ni. Untuk sekalian. Orang duk faham raya ni macam hari pembebasan. Kalau raya puasa hari tu keluar-keluar raya tu bebas, boleh buat apa saja subhanallah. Tengok sekalian. Aurat tak jaga kita dengan tabarruj, tahu tabarruj, berhias-hias. Kita dengan tak menjaga auratnya. Salam ikut dan hari tu. Nama. Tuan-tuan sekalian. Cium, cium pipi ni, cium pipi ni. <tong> Sampai tak jaga, tak kira siapa ada sepupu. Bukan orang lain ustaz tu sepupu saya. Ui, sepupu tu boleh kahwin tu. Faham tak sekalian? Maksudnya? Tak jaga aurat dah kita ni. Batas-batas mahram dah tak kira dah. Sebagainya. Baik tuan-tuan sekalian. ala Mari kita tengok. Apa yang nak kita kena buat dalam bila kita nak masuk pada hari raya ni. Yang pertama tuan-tuan. Malam hari raya tu. Malam ni. Malam ni. Malam ni tuan-tuan, malam ni banyak orang kalah dah. Orang kalah dah. Hari tu 30 hari punya tuan-tuan mujahadah lawan, fight. Dengan hawa nafsu dia, dengan semayang banyak apa semua tuan-tuan Masuk-masuk raya, malam raya tu kalah dah. Malam raya tu lah semayang maghrib pukul 8.30 malam. Pasal apa? Nua nak beranak cucu balik belakang. Wukwik-wukwik sembang, nuka-nuka apa nuk semua. -nuk, main mocong, bumbang-bumbang apa semua. Tengok mayang maghrib 8.30 malam. Kalah dah. Malam ni, berapa ramai orang yang tak semayang isyak, semayang jemaah dah. Tengok tak? Malam ni berapa ramai orang Masya Allah Surabih, subhanallah tuan-tuan sekalian Dah tak baca Quran dah Tak nak zikir dah Sedangkan malam ni tuan-tuan Malam ni Nabi kata Man qama Siapa yang menghidupkan Siapa yang bangun Malam-malam Aidai -malam. ni Malam-malam dua Dua aid Raya Al-Fidri Al-Adha Siapa yang menghidupkan malam ni Maksud dia apa Dengan semayang berjemaah dengan baca Al Quran, dengan tahajud, dengan zikir. Maka nescaya apa tuan-tuan sekalian, hatinya tidak dimatikan. Pada hari Allah matikan hati-hati orang yang lain. Ada hari-hari tertentu yang Allah matikan hati orang. Woo! tapi orang-orang ni Allah tak matikan hati dia. Malam ni pun orang mati hati ramai dah. Mana ingat Allah dah malam ni? Ujian besar oh malam ni tuan-tuan sekalian. Ujian anak-anak pekat balik. Oh habis makcik-makcik Masya Allah Rabbi Subhanallah Lupa Allah habis malam ni Kita tuan-tuan sekalian Salih Allah SWT Malam ni nak bangun Qiyamul Lail Tempat saya kami buat program Malam ni lepas daripada Maya Isyak Buat sunat tasbih Kemudian buat ceramah Tuan-tuan boleh buat kat sini Buat ada program malam ni Ada ha, Alhamdulillah Mai Pasal apa kita nak hidupkan malam ni? Sudahlah, dulu kita tak tahu dulu perangai, dulu kita tak tahu. Malam raya tu kalut dengan tirai, malam raya tu kalut dengan sofa apa betul dengan cat rumah apa semua bulan pulik lak apa semua tu dah, dah dah dah. dah, Tu cerita kita dulu. Lah ni kita dah tahu dah rupanya malam raya ni malam ibadat. Oh baru tahu kata malam raya ni malam ibadat noh. Oh baru tahu. Ha dah tahu dah. Mula pada malam ni buat. Yang kedua, malam hari raya ni tuan-tuan sekalian merupakan malam makbul doa. Imam Syafie dalam kitabnya Al-Um menceritakan ada lima malam makbul doa. Yang pertama malam Jumaat. Yang kedua malam Satu Rejab. Yang ketiga malam Nisfu Syaaban. Yang keempat malam Hari Raya Aidilfitri dan yang kelima malam Hari Raya Aidil Adha. Jadi tuan-tuan malam ni banyakkan doa. Lu nak beranak baliklah apa semua ni pesan dekat depa ni hangpa duk sibuk hangpa nak sibuk pasang tirai ke nak sibuk apa mop lantai ke nak sibuk cat rumah ke hangpa buat mak dengan ayah kami nak ibadat malam ni baru cara dia faham tak sekalian hmm. ada saya tak berani tegur anak siapa nak no, sagi elong kena potong <laughs> daripada 300 tinggal 150 tak berani tegur anak dia faham sekalian musallih zaman ha tu cara dia yang pertama yang kedua tuan-tuan dalam nak menyambut Hari Raya Adil Fitri ini tuan-tuan Kita Nabi suruh banyakkan bertakbir Tahmid Bertahlil Tuan-tuan, bertasbih Lalu kita do Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar Faham? Mula bila ni, dia ada dua Satu dia panggil takbir mutlak Takbir mutlak ni, dia tak terikat dengan semayang Dia tak terikat dengan tempat Bermula bila? Bermula selepas daripada semayang maghrib Sampailah tu imam angkat takbir untuk semayang hari raya Sepanjang tu Buat di mana? Buatlah di mana-mana saja pun Di masjid, di rumah-rumah Kita pergi ziarah rumah-rumah malam-malam tu Ada duk buat program tu Lepas hari raya kalau kau kot kampung ada Kau ni daripada flat Pergi masuk rumah ni, sekejap naik tangga masuk rumah ni apa, apa semua kan oh, Best juga, menarik juga Kalau kot kampung dia belara pergi pergi rumah kau ni makan. Saya pergi rumah kau ni makan lagi. Pergi rumah kau ni pula makan lagi. Salli ala <laughs> Takbir. Para sahabat keluar bertakbir di mana? Di pasar-pasar, di jalan-jalan raya, takbir. Faham? Yang tu dia panggil takbir mutlak. Dia tak terikat. Yang kedua tuan-tuan dia panggil takbir muqayyad. Takbir muqayyad ni dia terikat dengan waktu semayang. Pada hari yang Aidilfitri ni, dia setakat tiga waktu saja. Waktu maghrib ni, dengan maya isyak lagi dengan subuh. Lepas tu habis. Faham tak? Takbir subhanallah. Takbir ni takbir menang. Menang. Tak nak? Kita takbir menang kata takbir kalah? <laughs> saya duduk saya dengan kawan dekat Saudi tu. Dia kata Ustaz. Kalau dekat Malaysia tu takbir macam mana? Saya kata lah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita kata. Wih sedih lah. <laughs> dia kata, bukan menang lah. Ni kita menang ni, ni takbir kemenangan ni. Nuh hari tu 30 hari punya puja ada lawan nafsu semangat semua berjuang. Ni, habis menang lah. Menang takbir macam mana? Tengok tempat, tengok tengok dekat Mekah dia takbir macam mana? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betul tak? Kita, Allahu Akbar, Allah. Cuba, cuba bayangkan kalau kita pergi perang hari tu. Hari tu pergi perang, muslimat duduk tunggu kat masjid ni. Tahu tak? Lepas tu semua pekat geng-geng lelaki semua pergi perang. Balik perang, balik-balik perang tu pengurusi masjid duduk depan kali. Faham tak? Dia, <laughs> dia duduk kat depan. Sampai-sampai kat depan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, dia ya, rasa menang kagak lah. Ha? Menang lah. Tapi kalau balik-balik tu. -balik, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rasa menang kagak Kalah Kalah kagak. Maka kita ni kalah tiap-tiap tahu dah. ada. <laughs> Allahu akbar tuan-tuan sekalian. Tapi pandai oh, kawan yang buat melodi tu. Nak cari dia tuan-tuan bagi anugerah kat dia. Oh. Seluruh Malaysia pakai oh, melodi dia tu. No, Allahu Faham tak sikit? Dikih melodi tu dia yang tak mau takbir tu. Oh. Dia mai tau, oh. dia mai masjid tau. Oh. Pakai dengan baju Melayu lengkap dengan kain samping dengan songkok tinggi 8 inci sangat sikit. <laughs> tinggi tak ada kerislah. Kalau ada kerih, pengantin dia tu. Faham sekalian? Tapi tak berani duduk depan macam apa tak main duduk depan kita takut orang suruh mikrofon. Sama tak, tak erti takbir ni eh, takkan takbir pun tak erti senang je Allahu akbar Allahu. Akbar. Kita tak ada tak erti buat lagu. Tak bukan syarat buat lagu yang penting betul je. Faham tak? Tak ja esok tuan-tuan yang tak erti buat lagu tu mai duduk depan esok ni. Orang suruh mikrofon tuan-tuan tu, buat ni. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Satgi semua kau beralih tengok tuan-tuan. Ini pesan apa di bidah mana pula bro? Sekalian. Ha, masya-Allah Rabbi. Tentu sekalian. takbir. Ha, dua ingat, satu takbir yang mengiringi waktu semayang satu lagi takbir yang mutlak bila-bila masa aja. Syarat dia sampai pada waktu musalli ala sayyidinamat imam bagi semayang Baik. Kedua, yang ketiga musalli ala sayyidinamat tuan sekalian pada hari raya Aidilfitri Disunatkan kepada kita Untuk mandi sunat Hari Raya Al-Fitri Ini semua saya cerita ni tuan-tuan Benda-benda simple-simple kita macam Tak ada apa-apa Pahala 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 ni tuan-tuan Kalau rugi hilang satu pahala Tuan-tuan sekalian tu Satu gunung punya pahala hilang Sahabat tanya Satu kerak pahala banyak mana Rasulullah? satu kerak pahala tu satu gunung Kalau tuan-tuan kehilangan satu pahala Tuan-tuan telah kehilangan satu gunung di atas timbang mizan Rugi tuan-tuan sekalian Faham tak Hmm. Mandi Mandi sunat Ail Fitri Kata ulama bermulanya waktu mandi ini Daripada tengah malam Sampai siang itulah Dan tidak terikat kepada orang nak pergi mayang saja nak. Semua orang semua orang Siapa pun mandi niat pagi itu Mandi sunat Ail Fitri Faham tak? Oh bukan untuk orang pergi semayang saja dah, dah, dah. Semua semua Pasal hari itu dia panggil Yaumul Zinah Jamu zina ni hari perhiasan. Hari itu semua orang nak cantik-cantik apa semua. Jadi orang walaupun dia tak pergi semayang. Dia hari itu subhanallah mandi sama. Dan dikiaskan juga dengan amalan-amalan yang kita buat pada hari Jumaat. Maka hari itu juga disunatkan kepada kita untuk potong kuku. Faham tak? Nak pergi gunting rambut. Nak betulkan apa semua janggut misai, trim. Sebagainya tuan-tuan sekalian. Berwangi-wangian. Sama. Faham tuan-tuan sekalian? Pagi itu. Haa. Yang ni in charge mak dia. Ha, mak dia in charge. Bahagian mandi-mandi bersih diri apa semua ni. Beratok ni anak-anak ni daripada yang kecil sampai yang besar sekali. Dengan sekali beratok ni. Pogel semua. Mana tak? Bawa pergi sorang-sorang masuk bilik air Mandi gosok keluar sorang. Lagi masuk mandi <laughs> niat-niat abang -niat. Ha, dan macam mana cara mandi dia? Cara mandi dia macam mandi wajib. Masuk diratakan air ke seluruh anggota tubuh badannya. Dengan niat, niat mandi sunat Aidilfitri. Faham? Yang ke bawah empat. Teh. Yang keempat, masalih Allah semak tuan-tuan sekalian. Pakai pakaian yang cantik. Ini sunnah Nabi SAW. Ha. Dan sunnah Nabi SAW. Nabi pakai pakaian berwarna pada hari-hari. Ain -hari, ataupun hari raya. Dalam riwayat sebut Nabi pakai baju yang warna dia merah hati. Ulama sebut waktu saya di Yaman itu saya cek. Apa maksud warna baju Nabi warna merah. Kata ulama sana dia kata bukan warna baju merah baju baju Nabi tu warna merah seluruhnya ada baju Nabi tu berjalur merah. Tapaknya putih, jalurnya merah kata ulama tersebut. Wallahu a'lam dan dan sekalian, tapi pada hari-hari hari kebesaran, hari-hari raya Nabi pakai baju berwarna. Nabi ada baju khas kata Ibnu Qayyim. Nabi ada baju khas, satu baju untuk semayang hari raya, satu baju untuk Nabi pakai pada hari Jumaat. Hari Jumaat ni warna putih, Hari-hari raya Nabi pakai baju berwarna. Bukan syarat baru dah. Syarat dia cantik. Ha saya nak apa ni cucu pada Nabi Sayyidina Hasan bin Ali. Dia cerita kami disuruh oleh Nabi kami telah diperintahkan pada hari raya tersebut untuk memakai baju yang paling cantik yang kami ada. Kemudian kami disuruh untuk memakai wangi-wangian yang paling harum. Dan kami disuruh untuk membuat korban binatang yang paling sihat. Ha, itu kias kepada Masyarakat Zaman. Kepada hari raya korban. Dan dikiaskan juga amalan tersebut pada hari raya Idul Fitri. Faham? Orang yang hanya ada satu pakaian saja. Orang yang hanya satu lain itu saja. Sunat kepada dia untuk dia bersihkan baju tersebut. Dan dia pakai baju tu pada hari tersebut. Baju yang siap dibasuh. Oh, basuh. Clear? Okay. Yang keempat. Yang kelima. Itu yang kelima dah. Yang kelima tuan-tuan sekalian masalli ala sayyidina Muhammad pada hari raya adil Fitri berbeza dengan hari raya adil Adha disunatkan kepada kita untuk makan dulu sebelum pi sembahyang raya. Hari raya adil Adha makan kemudian, balik baru makan. Faham? Yang tu pun kira Ustaz, yang tu pun kira. Makan. Kita jenis kelang kabut. Malam tu pukul 3 pagi tu dia reunion reunion. Faham tak? Oh, pekat balik kampung belaka reunion. Ha, ah, subhanallah. Pekat post dalam bu, gambar apa semua. Pukul 3 pagi sembang. Cerita tu geng okey curi apa ni waktu curi slot track kawan apa kat asrama. Mau cerita semualah. Faham sekali? Sampai pukul tiga pagi lah. Bangkit pagi. Masya Allah. Rubi bangkit pagi semayang. Duk mengantuk lagi. tidur balik. Tidur-tidur balik pun semua. Orang gerak-gerak. Eh nak pergi semayang tak? Nak semayang dah. Dia turut keluar keluk Mandi-mandi-mandi pun semua. Pakai baju turut pergi. Tak makan. Dia hilang satu benda sunnah. Dia hilang pahala sunnah. Iaitu makan sebelum pi semayang raya. Hari raya adil Allah. Balik baru makan. Tuan-tuan agak. Nak timbang lagu mana? Timbang lagu ni. Hari Raya Al-Fitri, Allah bagi dekat kita keistimewaan pasal kita dah puasa sebulan dah. Hari itu Allah nak bagi kita makan bagi-bagi Faham? Hari Raya Adil Adha pula, pasal apa yang Allah suruh makan selepas daripada semayang? Sebab hari itu, kami golek. Korban. Faham segalanya? Oh, nak makan korban lepas itu? Ha, jadi, makan selepas. Biar perut kosong dulu. Kemudian, seagi kita nak makan. Itu ha, cerita dia. Faham? Okey. Kemudian yang seterusnya tuan-tuan sekalian Masalli ala Sayyidina Muhammad Pada hari raya Aidilfitri Fitri Berbeza dengan hari raya, hari raya Adha Apa dia? Semayang Aidilfitri Fitri dilewatkan Berbanding dengan semayang sunat Hari raya Aidil Adha Bagi lewat Semayang sunat Aidil Adha cepat Pasal apa? Tuan-tuan Hikmah dia Sebab pada hari raya Aidilfitri ada satu benda satu amalan yang afdal dibuat sebelum semayang raya tuan-tuan tahu apa dia betul zakat fitrah zakat fitrah waktu yang paling afdal nak bayar zakat fitrah bila tu dekat pagi-pagi tu ha tuan-tuan muslimat tahu ramadan ni Allah doa ajak kita apa Allah doa ajak kita satu sifat nama qanaah Kana'ah Kana'ah ni dia salah satu sifat orang bertakwa Apa dia kana'ah ni? Dia rasa cukup dengan apa yang dia ada Itu kana'ah Ni yang Allah doa ajak kita lapak ni Dah kosong perut lapak Pasal apa? Ingat ni ada orang miskin Ha, ada boleh buka puasa sehari Sehari ada boleh sok lagi Kita ni makan tak berhenti Daripada pagi sampai malam Kerja makannya Breakfast Lepas tu brunch Lepas tu lunch Lepas tu tea Lepas tu Sama sama nak balik singgah Lepas tu canai dulu Faham? Kedai mamak. Lepas tu saya balik dengan... ...dinner lagi apa semua. Malam lagi. siapa apa Makan tak berhenti. Orang mati sebab tak makan. Kita mati sebab makan. Faham? Ingat tu ada orang miskin. Ada orang yang tak ada benda nak makan. Saya terbaca satu ni. Dia pernah hantar... ...dia hantar bantuan pergi sebelah... ...ian, belasik ke? saya tak ingat. Satu family pakcik tu tentu anak empat orang... ...tak pergi sekolah sebab... ...lapang. Anak dia tak boleh nak pergi sekolah sebab lapang. Tak ada benda nak makan. Maksudnya... Pinjam duit pada orang RM10 Beli beras, beli garam Anak makan nasi beras nasi dengan garam Itu makan sikit-sikit Nak spare beras tu bagi lama Ayah tak makan kadang-kadang Miskin, ada orang miskin tuan-tuan sekalian Allah nak bagi kita rasa apa? Ni bagi rasa kosong perut ni, bagi rasa lapak. Masa ingat tu ada orang miskin, ada orang lapang Faham? Baik, kalau kita ni Tak boleh nak puasa tak boleh nak puasa, boleh makan. Maksud dia apa? Sebab haid ke, kah, sebab sakit ke? Ah ha, nanti bila sihat kena lapar juga. Kena rasa juga macam mana orang susah tu. Kalau tak boleh juga nak puasa macam orang yang Salih alaihi yang sakit berpanjangan, sakit dia panjang, sakit dia lama jenis tak boleh puasa dah. Waktu tu ganti dengan apa? Fidyah. Betul. Fidyah tu nak bayar apa? tu tu'amu miskin. Fidyah bagi kepada orang miskin. Salih alaihi Nak kena berjumpa juga dengan orang miskin. Faham Salih alaihi sambat. Bawa anak beranak kita tu. Bawa anak beranak kita pergi jumpa orang miskin. Pergi jumpa mereka. Faham? Bagi. Lakat fitrah. Salih Azman. Tunjuk anak-anak kita tengok rumah pakcik. Tempat ada seingat dah rumah dia. Ha. Rumah kita ni tengok. Empat tingkat rumah kita ni. Flat. <laughs> Duduk atas sekali. Oh, penthouse. Panjat tangga tiap-tiap hari. <laughs> ha, Masya Allah. Warabi. Ingat pakcik ni subhanallah Kesian dekat dia Rumah pun sengit-sengit dah Pi jumpa sebab tu afdal tuan-tuan Pergi serah tu ni kat mereka tu Asnaf Zakat fitrah tuan-tuan Pergi jumpa dia bagi Nah Pak Long kami ni empat orang Ini zakat fitrah saya pada tahun ni ha, Dan tanggungan saya pada tahun ini Wajib bagi saya kena ta'alah Berapa orang semua ni? Empat orang ha, Saya, isteri saya, anak saya dua orang Seorang tujuh ringgit. Tujuh, empat belah, dua satu, dua puluh lapan ringgit. Nak Pak Long? Tiga puluh ringgit. Tunggu. Pak Long kata tunggu apa tak tahu? Main balik RM2 Pak Long. <laughs> bukira sangat. <laughs> dua ringgit pun bukira. <laughs> Pak Long tu ambil, nak ambil balik tiga puluh ringgit. Tuan-tuan <laughs> sekalian subhanallah. Simak. Nak, tu, nak didik sifat qana'ah. Pagi itu tuan-tuan, pagi itu pagi yang paling afdal untuk kita bayar zakat fitrah. Jadi masa tu Allah panjangkan kepada kita supaya ramai orang sempat untuk pergi banyak zakat fitrah pada pagi tersebut. Berbeza dengan Hari Raya Aidil Adha. Hari Raya Aidil Adha sunat disegerakan. Pasal apa? Pasal benda afdal, satu amalan afdal yang berlaku selepas daripada semayang tu. Apa dia? Korban. Korban tuan-tuan sekalian, korban yang paling afdal, tuan-tuan nak masuk Aidil Adha ni tuan-tuan sekalian, set dengan masjid siap-siap, saya nak ambil korban yang hari pertama tu. Lepas daripada semayang tu, yang tu korban yang pertama tu, yang bukan yang nombor satu tu tak. Yang hari yang pertama tu sampai maghrib tu, daripada lepas semayang sampai maghrib, pastikan korban kita pada hari tersebut sebab hari itu ialah hari yang paling afdal untuk kita buat sunat buat sembelihan korban. Faham? Pahala beza tu tuan-tuan. Oh, esoknya pahala dia besar, dah. Harga tetap 400 satu satu bahagian. Betul Tapi pahalanya kemuncak. Kita nak buat amal cari yang paling afdal. Nak buat amal cari yang paling afdal. Faham? Salih Allah semua. Okey. Baik. Kemudian tuan-tuan sekalian. Ha, pi, apa, pi lewat. Eh, sorry. Eh, semayang dilewatkan. Kemudian tuan-tuan. Bawa seluruh ahli keluarga ni untuk pi. Bawa seluruh ahli keluarga tu untuk pi. Termasuk dengan yang haid. Yang perempuan haid pun kena pi juga. Pi juga. Pasal apa? Hari itu tuan-tuan sekalian semua orang berimpun nak dengar khutbah hari raya. Cumanya orang haid masih terikat dengan hukum hakam dalam masjid. Jadi pihak masjid kena sediakan satu tempat khas untuk orang perempuan yang tak boleh duduk dalam masjid. Sebab mereka juga nak kena pergi juga ke untuk semayang. Untuk pergi dengar khutbah hari raya tu. Mereka tak boleh semayang lah. Tapi duduk juga. Sebab nak raikan suasana hari tersebut. Hari Aid tu. Faham? Baik. Kemudian tuan-tuan sekalian yang seterusnya apa dia? Yang seterusnya tuan-tuan sunat kepada kita pada hari raya Aidilfitri untuk pi jalan lain balik jalan lain. Apa dia tu? Pi jalan lain balik jalan lain tu. Pi mayang raya hari tu, orang perempuan, orang lelaki apa semua keluar daripada rumah pi ikut jalan lain, balik ikut jalan lain. Kalau hari raya adil Adha, pi jalan tu balik jalan tu. Contoh macam kita duduk flat tu, Tok Sadun yang belah sana. Faham? Kemudian nak mai raya, mai kat ni. Balik. Oh, tak tahu ada jalan lain nak balik. <laughs> balik ke mana cikgu? Pusing kat tu. No. <laughs> pusing kat tu no. naik ke Bukit Gelugok ah. Ha? ha, pusing kat tu no. naik ke ku... oh, lalu kat belakang market no. tu. Betul ya? Ha? Lalu kat belakang food court tu. No. Oh, turun kat tu apa semua. <laughs> cerita dah. Cerita dah pi jalan lain balik jalan lain dah. Oh yang tu pun kira Kira oh, Masya Allah Rabbi subhanallah Pahala tu Pasal apa? Pasal Nabi Hikmah dia Nabi suruh hari raya Ail Fitri Pergi berjumpa dengan ramai orang Jumpa ramai orang Terus sekalian Jumpa ramai orang Salam Salam buat apa? Salam apa? Gitu. Nabi ajak dekat kita Bila jumpa orang Terus sekalian Sebutkan apa? Kita sebut apa? Semak raya no. Ma'adzahir batin Kosong Kosong Kosong-kosong apa? Apa ingat apa? Kosong-kosong. Ingat bola <laughs> Nabi ajak ke? Nabi ajar dekat kita apa? Taqabbalallah minna wa minkum. Kata lagu tu. Faham tak? Jumpa orang, salam. Taqabbalallah minna wa minkum. Kawan tak mengaji, hang kata apa ni? <laughs> Taqabbalallah minna wa minkum. Hang kata apa ni? <laughs> Subhanallah. Payah bila orang tak mengaji. Nak jawab apa tuan-tuan sekalian? Tu macam kita duk jawab lepas doa tu lah. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Taqabbal Allah. Mudah-mudahan Allah terima. Apa dia? Minna daripada kita daripada kami semua, wa minkum daripada kita semua. Apa dia? Terima apa ni? Tu terima itu Ramadan ya. Dia buat amal bila Ramadan mudah-mudahan Allah terima. Yang jawab pula minna wa minkum taqabbal ya karim daripada kami daripada kita semua. Ya Allah, terimalah ya Allah. Ha? Tu cara dia. Faham tak? Kita jenis orang Melayu ni dia set setahun sekali nak minta minta maaf buat salah kat kawan tu nak awal orang tu nu. simpan tak apalah bulan puasa ni nanti yang raya dia minta maaf kat dia simpan lagi dua hari nak raya mati <tid> tak ada minta maaf faham sekalian nak, nak, kalau buat salah kat orang bukan tunggu hari raya minta maaf tak faham sekalian tiap-tiap hari nak minta maaf tiap-tiap hari kena boleh maaf sekalian. bukan tunggu hari raya hari raya jumpa kawan-kawan tolong doa tolong doa dan Nabi suruh jumpa siapa jumpa orang hidup dan kita pergi jumpa orang mati Hari raya. Betul tak? Amal-amal, pi subhanallah, Itu saya nak cadang kat tuan-tuan. Cuba kita ubah sikit. Ubah sikit lagi mana? Pi ziarah kubur ni sehari sebelum raya. Pi ziarah kubur, mak ayah kita apa semua, sehari sebelum raya. Pasal apa? Pasal hari itu kita ada kelebihan. Apa kelebihan yang kita ada hari itu? Hari itu doa kita masih makbul Pasal apa? Pasal doa orang yang berpuasa ni tidak ada hijab di sisi Allah SWT. Gunakan kekuatan doa kita pada hari itu. Piziarah mak ayah kita subhanallah yang duduk dalam kubur tu. dan -tuan ya Allah lapangkanlah kubur ayahku. Ya Allah ampunkanlah dosa dia. Ya Allah. Ya Allah terangilah kubur dia. Ya Allah jadikanlah kuburnya taman-taman syurga. Ya Allah. Ya Allah aku berpuasa pada hari ini. Ya Allah. Dan engkau jamin orang yang berpuasa ini tidak ada hijab. Doa di sisimu. Ya Allah terimalah doa aku pada hari ini. Ya Allah. Tolonglah bantulah ayahku dalam kubur. Itu guna kekuatan doa kita pada hari tersebut. Faham tak sekalian? Hari raya, hari kita pergi ziarah adik-beradik, ziarah jiran tetangga sebagainya tuan-tuan. satu so, itu yang dianjurkan oleh Nabi SAW. Dan sunnah pada hari tersebut tuan-tuan sekalian apa? Ini ra'i budak-budak. Bagi masalimat, kalau dulu-dulu orang duduk bagi manis-manisan. Bagi apa ni, apa kuih-kuih, bagi coklat gula-gula gitulah Ha, kita bagi duit, bagi duit, bagi gula-gula apa semua. Tuan-tuan sekalian, boleh ubah. Cuba bagi coklat. Faham tak? Dia main-main. Uh, jemputlah makan dulu. Tak, tak apa kami tak makan dah kot. Uh, kenyang dah. Kan? Semua nak salam nak beraya je. Faham lah tu nak minta duit lah. Uh, main-main beraya dengan makcik beraya. Nah nak ambil. Tak bagi duit dia bagi coklat. Tapi grup tu je main. Lepas tu tak main dah yang lain-lain. Dia hantar mesej pergi kat kawan-kawan dia semua. Rumah tu tak payah pergi. Ha <laughs> hari itu hari kita nak meraihkan kanak-kanak, kita bagi duit dan sebagainya. Hari itu digalakkan kepada kita untuk ziarah saudara mara kita. Ziarah jiran tetangga kita tuan-tuan sekalian, gitulah keadaan insya-Allah tuan-tuan sekalian musalli alaihi sebahagian daripada amalan-amalan yang kita boleh buat pada hari-hari hari raya Aidilfitri dan hari raya Aidilfitri ini juga merupakan satu ibadah. Sebab tu tuan-tuan sekalian subhanallah ingat malam ni malam ibadat. Tuan-tuan sekalian, malam ni malam ibadat. Malam ni ujian cukup besar. Tuan-tuan jangan kalah dengan ujian pada malam ini. Dan tuan-tuan sekalian, kesimpulan daripada apa yang kita bincangkan pada pada pagi ini. Yang pertama tuan-tuan pastikan, buktikan yang kita ni tuan-tuan mendapat manfaat daripada Ramadan. Amalan-amalan yang kita sebutkan tadi ada lima amalan tu. Lebih baik kalau boleh semua lebih. Lebih daripada tu. Tapi paling tidak lima benda ni kita nak jaga. Boleh tuan-tuan sekalian. Yang kedua tuan-tuan sekalian, Mudah-mudahan Allah ampun dosa-dosa kita ni. Dan di antara tanda kita mendapat pengampunan di sisi Allah tuan-tuan, kita tak ulang lagi dah dosa-dosa yang kita buat dulu sebelum maksiat-maksiat yang kita buat sebelum dia bulan Ramadan. Doa sungguh-sungguh ni. Ni ada sehari baki ni tak apa hari ni tak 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 berapa minit lagi ni nak sampai nak sampai maghrib ni. Faham? Manfaat sungguh-sungguh, minta ampun sungguh-sungguh. Mudah-mudahan Allah ampunkan. Mudah-mudahan Ramadan kali ini jadi Ramadan pengampun dosa-dosa kita yang dulu ni. Ramadan yang lepas-lepas ni banyak main tu. Ramadhan yang lepas-lepas tu, -lepas berapa banyak dah Ramadhan kita sia-siakan dalam hidup kita tu. Dan Ramadhan yang depan belum tentu kita boleh sampai. Dan tuan-tuan sekalian, dan yang seterusnya tuan-tuan, jadikan Aidilfitri yang nak main ni sebagai ibadah di sisi Allah. Dengan kita beramal mengikut cara yang ditunjuk oleh Nabi SAW. Ingat tadi, yang pertama malam ni kita Qiyamul Lail, malam ni kita banyak berdoa. Kemudian besoknya kita mandi sunat. Salih ala Sayyidina Muhammad Kemudian kita berpakaian dengan pakaian-pakaian yang cantik-cantik Walaupun orang yang tak pergi kepada Tak pergi ke mana? Tak pergi ke masjid Kemudian tuan-tuan kita menziarah menziarahi Kita pergi semayang Pergi jalan lain balik jalan lain dan sebagainya Macam yang kita sebutkan tadi tuan-tuan Mudah-mudahan menjadi manfaat kepada kita insya Allah. Jadi tuan-tuan cukuplah sekadar itu saya rasa mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada pagi ini menjadi manfaat kepada kita. Kita minta sungguh-sungguh Ramadan yang kita lalu pada tahun ini. Inilah Ramadan yang paling baik untuk kita pada tahun ini berbanding dengan Ramadan-Ramadan kita yang dulu-dulu. Tuan-tuan, kita harap-harap macam tu. Kita menyesai, dah sangat menyesai di atas hari-hari yang kita biarkan, yang kita sia-siakan dalam Ramadan yang telah kita lalu ni. Sebab tahun depan Ramadan belum tentu kita boleh sampai. Dan tuan-tuan, dengan ini saya nak ucapkan kepada tuan-tuan salam adil Fitri selamat, selamat menyambut hari yang Aidil Fitri taqabbalallahu minna wa minkum mudah-mudahan Allah terima segala amal-amal kita tuan-tuan saya mohon maaf Selama saya duduk dengan tuan-tuan ini Saya duduk buat cakap apa semua Terkasar bahasa dengan tuan-tuan Tuan-tuan terkasar hati dan sebagainya Saya minta maaf tuan-tuan sekalian Dan kita akan berjumpa nanti pada bulan 8 dalam kuliah Ada bulan? Ada? Insya ha, InsyaAllah pada bulan 8 insyaAllah Tuan-tuan sekalian Mudah-mudahan pertemuan kita pada pagi ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Cukup sekadar itu Aku luka lihada Wa astaghfirullahalaih walakum Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وجعلنا من عبادك الصالحين واهدنا صراطك المستقيم اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا باطل باتلا, باتلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم والحمد لله رب العالمين Allah Subhanahu wa taala. Oh ya tuan-tuan, sekali ala semak kita saya duk buat kutipan untuk ma'had darul.